Di Selayang, Pahang turut mengekalkan rekod kemenangan 100% selepas membenam cabaran tuan rumah PKNS FC 2-0. Skuad kendalian Zainal Abidin Hassan kini selesa dengan kedudukan teratas kumpulan D mengumpul 6 mata maksimum, manakala PKNS kekal di tangga kedua biarpun tewas. Skuad Tok Gajah yang kecewa di pertengahan minggu selepas tersingkir daripada saingan Piala AFC melupakan kekecewaan itu dengan kemenangan kedua kempen Piala Malaysia. Menyedari PKNS FC turut melakar kemenangan dalam perlawanan pembukaan, Pahang dilihat cuba menguasai perlawanan dengan beberapa percubaan ke arah gol lawan. Namun tuan rumah kebal bertahan untuk kedudukan tanpa jaringan di babak pertama. Tok Gajah mula mempamer belang di babak kedua selepas membawa masuk pemain sayap lincah R. Gopinadan menggantikan Matthias Conti. Percaturan Zainal itu membawa tuah apabila Gopi muncul arkitek gol pertama Pahang yang disudahkan dengan kemas Azamuddin Akil pada minit ke-59. PKNS kendalian E. Elvarasen cuba mengimbangi gerakan lawan namun melakukan satu lagi kesilapan di penghujung perlawanan apabila menghadiahkan Pahang sepakan penalti. Pemain import Pahang, Dixon Wakeme, mudah meletakkan bola ke dalam gawang PKNS untuk kemenangan mutlak 2-0 memihak Tok Gajah.